بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين اللهم صل على بدر التمام ومصباح الظلام ومفتاح دار السلام وشمس دين الإسلام محمد عليه الصلاة والسلام اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت يا حي يا قيوم تجعل الحزن يا ربنا إذا شئت سهلا ربي زدنا علما وارزقنا فهما ربي اشرح لنا صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا نسأل الله تعالى أن يرزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كيف حالكم؟ Apa kabar tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sihat semuanya? Alhamdulillah, barakallahu fikum. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita kesihatan yang baik sentiasa dan memberkati kita insya-Allah taala. Saya berpesan kepada diri saya dan kepada tuan-tuan dan puan-puan haji-haji, hajah-hajah sekalian supaya kita ikhlaskan niat kita kerana Allah Subhanahu wa taala supaya kita mendapat pahala daripada menghadiri majlis ilmu pada malam ini insya-Allah taala. Pada malam ini saya akan kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian muslimin muslimat rahimakumullah satu hadis yang mana penting dan sangat bermanfaat untuk kita faham maknanya. Dan di akhir kuliah ini saya akan kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian satu amalan yang mana amalan ini masya-Allah fadilatnya sangat besar, iaitu barang siapa yang beramal dengan amalan ini setiap hari insya-Allah taala dia akan dimasukkan ke dalam syurga tanpa azab. Ini satu fadilat yang besar. Tapi sebelum kita dengar apakah amalan itu, dengarkan dulu syarahan tentang hadis ini insya-Allah taala. Baik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man syahida an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh." وَأَنَّ عِيسَى عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُهُ وَكَلِمَتُهُ أَلْقَاهَا إِلَى مَرْيَمَ وَرُوحٌ مِنْهُ وَالْجَنَّةُ حَقٌّ وَالنَّارُ حَقٌّ أَدْخَلَهُ اللَّهُ الْجَنَّةَ عَلَى مَا كَانَ مِنَ الْعَمَلِ. Hadith ini tuan-tuan dan puan-puan, ia merupakan satu hadith yang sahih yang diriwayatkan oleh dua imam hadis yang besar, iaitu Al-Imam Bukhari dan Al-Imam Muslim rahimahumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam hadis ini, "Man syahida an la ilaha illallah," barang siapa yang bersaksi bahawasanya tiada Tuhan selain daripada Allah, wahdahu la syarika lah, tidak ada sekutu baginya, wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, dan bahawasanya Muhammad ialah hamba-Nya dan rasul-Nya, wa anna Isa 'abdullah wa rasuluh, dan bahawasanya Isa ialah hamba Allah dan rasul-Nya, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, iaitu Nabi Isa
yang baginda merupakan anak kepada Sayyidatuna Maryam, Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan malaikat untuk menyampaikan berita gembira kepada Maryam bahawasanya beliau mengandungkan Nabi Isa. Wa ruhun minhu, dan ruh Nabi Isa itu ialah ruh yang mulia yang dicipta oleh Allah. Wal jannata haqq wan nar haqq, dan syurga itu benar dan neraka itu benar. Adkhalahu Allahul jannata ala ma kana min al amal, dia yakni orang yang beriman akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga walaupun dia pernah melakukan dosa-dosa besar. Ini hadis tersebut, dan hadis ini statusnya adalah hadis yang sahih, diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari dan Al-Imam Muslim. Tuan-tuan, hadis ini ia dimulakan dengan dua kalimah syahadah, iaitu La ilaha illallah dan juga Muhammadur Rasulullah. Di permulaan hadis ini dimulakan dengan dua kalimah syahadah. Dua kalimah syahadah ini ia merupakan asal kepada agama Islam. Orang yang beriman, orang Muslim, ialah orang yang beriman dengan dua kalimah syahadah, iaitu dia beriman dengan makna La ilaha illallah dan beriman dengan makna Muhammadur Rasulullah. Itu orang Muslim, orang yang beriman. Bagi orang kafir, macam mana orang kafir nak masuk ke agama Islam? Caranya adalah dengan dia mengucapkan dua kalimah syahadah itu. Dia mengucapkan La ilaha illallah dan Muhammadur Rasulullah dengan lisannya, dan dalam masa yang sama dia beriman, dia meyakini makna dua kalimah syahadah tersebut, maka dia menjadi di kalangan orang Muslim. Itu cara orang kafir untuk masuk ke agama Islam. Maka dua kalimah syahadah ini asal kepada agama Islam. Apakah makna dua kalimah syahadah? Makna dua kalimah syahadah, makna syahadah yang pertama, makna La ilaha illallah ay La ma'buda bihaqqin illallah, iaitu tiada yang berhak disembah selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu makna La ilaha illallah. Tuan-tuan, dalam dunia ini, seperti mana yang kita semua tahu, bukan semua manusia menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan semua manusia menjadikan Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Tuhan. Di luar sana adanya orang-orang kafir yang tidak beriman kepada Allah dan tidak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang mereka sembah? Ada di kalangan mereka yang menyembah berhala, seperti mana yang menyembah berhala di Batu Caves, ataupun di tokong-tokong, ataupun di kuil-kuil. Ada di antara mereka yang menyembah api, ada yang menyembah matahari, ada yang menyembah jin, syaitan. Ada juga di kalangan manusia yang menyembah manusia yang lain. Kesemua perkara yang dijadikan sebagai sembahan oleh orang-orang kafir, maka ini adalah sembahan yang batil, yang tidak layak langsung dijadikan sebagai sembahan, yang mana semua itu bukan Tuhan. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala sahaja Tuhan yang berhak disembah. Adapun selain daripada Allah itu tidak layak langsung dijadikan sebagai sembahan. Ini makna La ilaha illallah. Ada ulama yang menyebut makna La ilaha illallah ialah La khaliqa illallah, seperti Al-Imam Abu Hasan Al-Ash'ari. Beliau menyebut makna La ilaha illallah ialah La khaliqa illallah, iaitu
tiada pencipta selain daripada Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, dia merupakan pencipta bagi segala sesuatu. Sekalian alam ini Allah yang menciptakannya, iaitu yang mengeluarkan sesuatu daripada tiada kepada ada. Hanya Allah sahaja yang mencipta dengan makna ini. Daripada sekecil-kecil makhluk seperti az-zarrah, iaitu makhluk yang paling kecil yang kita boleh lihat dengan mata kasar kita, sehinggalah, ataupun makhluk yang lebih kecil daripada zarrah yang kita tak boleh lihat dengan mata kasar kita, sehinggalah kepada makhluk yang paling besar dari sudut saiz, iaitu arasy. Allah subhanahu wa ta'ala yang menciptakan kesemuanya. Dan Allah subhanahu wa ta'ala yang menciptakan diri-diri makhluk itu, dia jugalah yang menciptakan segala perbuatan makhluk. Segala perkara yang berlaku dalam alam ini, semuanya ada dengan ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ialah pencipta bagi segala sesuatu, pencipta bagi sekalian makhluk. Apa kata ulama, apabila tiada pencipta selain daripada Allah, maka ini membawa kepada tiada yang berhak disembah selain daripada Allah. Ia membawa kepada natijah yang sama, iaitu tiada Tuhan yang berhak disembah selain daripada Allah. Maka ini makna la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang kita sembah, wahdahu la syarikalah, iaitu tidak ada sekutu baginya. Dan dia azali, iaitu tidak ada permulaan, dan abadi, tidak ada pengakhiran bagi kewujudannya. Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi syai', iaitu tidak sama dengan segala sesuatu. La yahtaju ila syai', tidak perlukan kepada sesuatu. Allah subhanahu wa ta'ala bukan manusia, bukan malaikat, bukan cahaya, bukan kegelapan, tak sama langsung dengan makhluk ciptaannya. Dan Allah tidak bersifat dengan sifat makhluk seperti bertempat, duduk, berdiri, makan, minum, berjalan dan sebagainya. Allah subhanahu wa ta'ala tidak bersifat dengan sifat-sifat makhluk. La laisa kamithlihi syai', Allah subhanahu wa ta'ala tak sama dengan segala sesuatu. Inilah Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang kita sembah. Allah subhanahu wa ta'ala, dia tidak dapat digambarkan dalam fikiran kita. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la fikrata fir rabb, mafhumnya tidak boleh menggambarkan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tidak boleh digambarkan dalam fikiran kita. Allah bukan jisim. Adapun akal fikiran kita ini terbatas pada menggambarkan makhluk, menggambarkan jisim, menggambarkan sesuatu yang kita pernah lihat dengan mata kita, ataupun gabungan perkara-perkara yang kita pernah lihat dengan mata kita. Itu perkara yang kita boleh gambarkan dalam fikiran, perkara-perkara yang baru, yang makhluk, yang jisim. Adapun Allah subhanahu wa ta'ala, dia bukan jisim, maka Allah tidak boleh digambarkan dalam fikiran seseorang. Inilah Allah subhanahu wa ta'ala. Ini secara ataupun sedikit syarahan tentang sifat Allah, sedikit huraian tentang makna la ilaha illallah. Dan makna syahadah yang kedua, makna Muhammadur Rasulullah, ialah kita bersaksi bahawasanya seorang lelaki yang namanya Muhammad bin Abdullah Al-Qurashi, yang baginda daripada bangsa Arab, daripada kabilah Quraisy, baginda ialah hamba Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ini makna secara ringkas makna syahadah yang kedua, iaitu makna Muhammadur Rasulullah. Maka orang yang beriman dengan dua kalimah syahadah, dialah orang Muslim. Bagi orang kafir, kalau dia nak jadi orang Muslim,
dia mengucap dua kalimah syahadah dan dalam masa yang sama dia beriman dengan makna dua kalimah syahadah tersebut. Kemudian Rasulullah menyebut dalam hadis ini, wa anna Isa abdullahi wa rasuluh, dan bahawasanya Isa ialah hamba Allah dan Rasulnya. Nabi Isa alaihi salam seperti juga seperti mana juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kesemua para anbiya dan para rasul, kesemua mereka ialah hamba Allah, ciptaan Allah, makhluk Allah, tetapi mereka ialah utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka sama seperti kita, manusia, tetapi mereka manusia yang istimewa. Mereka ialah utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Para anbiya dan para rasul, kesemua mereka membawa agama yang sama, iaitu agama Islam. Tak ada seorang pun di kalangan para rasul ataupun para nabi yang membawa agama selain daripada agama Islam. Tak ada seorang nabi pun ataupun rasul yang membawa agama Buddha ataupun Hindu ataupun Majusi ataupun Yahudi ataupun Nasrani ataupun Kristian. Tak ada. Bahkan kesemua mereka daripada nabi dan rasul yang pertama diutuskan, iaitu Nabi Adam alaihis salam, sehinggalah kepada junjungan besar nabi kita, nabi dan rasul yang terakhir diutuskan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesemua mereka membawa agama yang sama, iaitulah agama Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda menyifatkan para anbiya. Nabi kata, al-anbiya ikhwatul li'allat, dinuhum wahid wa ummahatuhum syatta. Sabda Nabi mafhumnya, para anbiya mereka seperti ikhwatul li'allat. Apakah itu ikhwatul li'allat? Ikhwatul li'allat maknanya adik-beradik yang sama ayah tapi berlainan mak. Itu maksud ikhwatul li'allat. Adik-beradik yang sama ayah tapi lain mak. Maka Rasulullah menyifatkan para anbiya seperti ikhwatul li'allat. Kenapa? Nabi sebut, Nabi syarahkan, Nabi sebutkan apakah makna dengan perkataan Nabi al-anbiya ikhwatul ikhwatul li'allat. Nabi kata dinuhum wahid, iaitu agama mereka satu, iaitu agama Islam. Akidah yang mereka bawa sama, iaitu mentauhidkan Allah. Wa ummahatuhum syatta, maknanya dan syariat-syariat mereka itu berbeza-beza. Itu maksud wa ummahatuhum syatta. Maka para anbiya, tidak ada seorang pun dari kalangan mereka yang membawa agama selain daripada agama Islam. Nabi Musa alaihi salam, baginda tidak membawa ajaran Yahudi ataupun agama Yahudi. Tidak. Nabi Isa alaihi salam, baginda tidak membawa agama Nasrani ataupun agama Kristian. Bahkan kesemua mereka membawa agama Islam. Cumanya syariat-syariat mereka ini berbeza-beza. Saya bagi contoh. Dalam syariat Nabi Adam alaihi salam, boleh berkahwin antara adik-beradik. Ini dalam syariat Nabi Adam. Nabi Adam alaihi salam, baginda merupakan manusia yang pertama diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian diciptakan isteri baginda, iaitu Sayyidatuna Hawa. Mereka berkahwin dan Sayyidatuna Hawa, nenek kita, apabila melahirkan anak,
beliau akan melahirkan anak secara berpasangan. Setiap kelahiran akan lahir kembar, lelaki dan juga perempuan, lahir berpasangan. Setiap kelahiran lahir berpasangan, lahir kembar. Melainkan anak mereka yang terakhir, iaitulah Nabi Syif alaihi salam. Hanya Nabi Syif alaihi salam sahaja yang lahir tanpa pasangan, lahir berseorangan. Adapun adik-beradik Nabi Syif yang lain, anak-anak Nabi Adam dan Sayyidatuna Hawa yang lain, kesemua mereka lahir secara berpasangan, lahir kembar. Maka dalam syariat Nabi Adam AS, boleh berkahwin di antara adik-beradik, tetapi dengan syarat mesti berlainan perut. Yang ini bukan sesama yang lahir itu kahwin sesama mereka, tidak. Tak boleh kahwin sesama mereka yang lahir sekali, tak. Mesti, sebagai contoh, lelaki daripada kembar yang pertama, contoh, lelaki daripada kembar yang pertama berkahwin dengan perempuan daripada kembar yang kelima, contohnya. Ini boleh. Ini dalam syariat Nabi Adam AS. Adapun dalam syariat Nabi Muhammad SAW, dalam syariat kita, tak boleh berkahwin antara adik-beradik. Haram hukumnya. Walaupun berlainan kembar sekalipun, tak boleh. Haram. Ia dinamakan sebagai sumbang mahram. Contoh lain, dalam syariat Nabi terdahulu, solat hanya dilaksanakan, hanya didirikan di tempat yang khusus untuk solat sahaja, seperti masjid. Itu dalam syariat Nabi terdahulu. Nabi yang mana satu, wallahualam, saya tak pasti. Tapi dalam syariat Nabi Muhammad, boleh solat di mana-mana, seperti di jalanan, ataupun di rumah, ataupun dalam dewan, ataupun atas padang. Boleh solat di mana-mana, tapi dengan syarat tempat yang bersentuhan dengan jasad kita ketika solat mesti wajib suci daripada najis. Tak boleh ada najis. Wajib suci daripada najis. Itu dalam syariat Nabi Muhammad. Contoh lain, dalam syariat Nabi terdahulu, ibadah puasa yang fardu tidak terkumpul dalam satu bulan. Dalam setahun tu ia tak terkumpul dalam satu bulan, bersepah-sepah. Itu dalam syariat Nabi terdahulu. Adapun dalam syariat Nabi Muhammad, ibadah puasa kita yang fardu ia terkumpul dalam satu bulan, iaitu bulan apa tuan-tuan? Bulan Ramadan. Ini antara perbezaan-perbezaan syariat di kalangan para anbiya. Maka para anbiya, mereka kesemuanya membawa agama yang sama, iaitu agama Islam. Hanya syariat mereka berbeza-beza antara satu dengan yang lain. Kemudian sabda Nabi, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Yang ini kita dah sebutkan tadi, Allah mengutuskan malaikat untuk menyampaikan khabar gembira kepada Maryam bahawasanya beliau mengandungkan Nabi Isa alaihi salam. Wa ruhun min, makna wa ruhun minhu dekat sini ialah ruh Nabi Isa itu ialah ruh yang mulia yang diciptakan oleh Allah. Itu maksud wa ruhun min. Bukan maksud waruhun minhu dekat sini ialah ruh Nabi Isa itu ialah satu bahagian daripada zat Allah. Ini makna yang salah, dan tak boleh seseorang menterjemahkan waruhun minhu dekat sini sebagai sebagai itu. Tak boleh. Kerana seperti mana yang kita tahu, seperti mana yang kita telah jelaskan, Allah Subhanahu wa taala laisa kamithlihi syai'. Allah tidak sama dengan sesuatu. Allah itu bukannya jisim yang boleh bercantum dengannya sesuatu ataupun terpisah daripadanya sesuatu, tak. Dan Allah itu bukan ruh. Allah tidak sama dengan segala sesuatu. Maka tak boleh seseorang kata ruh Nabi Isa itu terpisah daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Ini makna yang salah dan bercanggah dengan akidah Islam. Maka ulama menafsirkan waruhun minhu dekat sini sebagai ruh Nabi Isa ialah ruh yang mulia yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sabda Nabi, wal jannatu haqqu
wan naru haqq, dan syurga itu benar dan neraka itu benar. Wajib kita beriman dengan adanya syurga dan juga neraka. Dua perkara ini, syurga dan juga neraka. Syurga ialah satu ciptaan Allah, satu tempat yang Allah ciptakan sebagai balasan baik kepada orang-orang yang beriman. Di dalamnya Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan pelbagai nikmat untuk orang yang beriman di akhirat kelak. Dan syurga telah pun diciptakan, telah ada sekarang. Di manakah syurga? Syurga berada di atas langit yang ketujuh. Ni kalau kita berada di luar, kita pandang atas, langit yang kita boleh lihat dengan mata kasar kita ini, itu merupakan langit yang pertama. Di mana sahaja kita berada di atas bumi ini, kita pergi Mekah ataupun kita pergi Australia ataupun Afrika ataupun mana-mana negara sekalipun, kita pergi dekat di atas muka bumi yang pertama ini, kalau kita pandang langit, kita akan nampak langit yang sama, iaitu langit yang berwarna biru itu. Itu merupakan langit yang pertama. Langit yang pertama ini, di atasnya ada enam lagi langit yang lain, yang mana jarak antara setiap langit itu ialah jarak perjalanan 500 tahun. Jarak antara setiap langit itu ialah jarak 500 tahun perjalanan. Maka di atas langit yang ketujuh dan ada jarak, itulah terletaknya syurga. Syurga berada di atas langit yang ketujuh. Dan syurga itu akan kekal, tidak akan binasa. Maka orang yang beriman akan masuk ke dalam syurga dan akan kekal di dalamnya selama-lamanya. Adapun neraka, neraka ialah satu tempat yang Allah ciptakan sebagai balasan buruk kepada orang-orang kafir. Neraka ini Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan pelbagai azab di dalamnya, yang mana tak ada seorang pun di kalangan kita yang mampu tanggung rasa azab di dalam neraka kelak. Tak ada seorang pun di kalangan kita. Azab yang Allah sediakan di dalam neraka adalah azab yang pedih. Neraka ini telah pun diciptakan, telah ada, dan ia berada di bawah bumi yang ketujuh. Bumi yang kita berpijak ini, ini merupakan bumi yang pertama. Di bawah kita, di bawah bumi yang pertama ini, ada enam lagi bumi yang lain, yang mana sama juga jarak antara setiap bumi itu ialah jarak perjalanan 500 tahun. Di bawah bumi yang ketujuh, itulah terletaknya neraka. Dan neraka juga akan kekal, tidak akan binasa. Maka orang-orang kafir, mereka akan kekal di dalam neraka, tak akan keluar daripada neraka selama-lamanya. Adkhalahu Allahul jannata ala ma kana minal amal. Allah Subhanahu Wa Taala akan masukkan dia, iaitu orang yang beriman, ke dalam syurga walaupun dia pernah melakukan dosa-dosa besar. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat rahimakumullah, ini penting untuk kita faham. Akidah ataupun keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita meyakini orang yang beriman yang dia menjauhi syirik dan menjauhi kekufuran, dosa-dosa yang boleh membatalkan iman seseorang, orang yang mati dalam keadaan ini, mati dalam keadaan beriman, walaupun dia pernah melakukan dosa-dosa besar, di akhirat kelak pasti dia akan masuk ke dalam syurga, pasti. Cumanya orang yang melakukan dosa-dosa besar, yang mati sebelum sempat bertaubat daripada dosa-dosa itu, mereka ini ada dua keadaan, yang mana itu bergantung atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah dua keadaan itu? Yang pertama, sama ada Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa-dosanya, lalu dia dapat masuk ke dalam syurga tanpa azab. Itu keadaan yang pertama. Keadaan yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengampunkan dosa-dosanya, lalu
dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Tapi orang yang beriman, walaupun dia masuk ke dalam neraka, mereka tak akan kekal dalam neraka selama-lamanya. Mereka akan dimasukkan untuk satu tempoh masa. Selepas tamat tempoh azab itu, dia akan dikeluarkan juga daripada neraka dan akan masuk ke dalam syurga dan kekal di dalam syurga selama-lamanya. Itu keadaan orang yang mati dalam keadaan beriman, orang yang beriman. Maka ini makna hadis ini. Ini makna hadis ini. Bersalahan dengan satu golongan yang tersasar ataupun tersimpang daripada fahaman Ahlu Sunnah wal Jamaah, iaitu golongan Khawarij. Khawarij ada banyak pecahan, ada banyak kelompok. Antaranya ialah Khawarij Al-Baihasiyah. Mereka kata orang yang melakukan dosa besar, mereka terkeluar daripada agama Islam, jatuh dalam kekufuran. Ini berbeza dengan fahaman Ahlu Sunnah wal Jamaah. Apa yang disebut oleh Khawarij Al-Bahasiyah itu bahawa orang yang melakukan dosa besar jatuh dalam kekufuran, ini bercanggah dengan fahaman Ahlu Sunnah wal Jamaah dan ini tidak benar. Tidak benar. Orang yang melakukan dosa besar tanpa dia menghalalkan dosa tersebut, maka dia tidak terkeluar daripada agama Islam. Dia tidak jatuh dalam kufur. Dia jatuh dalam dosa besar. Dia jadi di kalangan orang Muslim yang fasik, yang melakukan dosa besar. Tidak jadi kufur, tidak jadi kafir. Itu keadaan orang yang melakukan dosa besar. Jadi ini perbezaan, ini salah satu perbezaan golongan Khawarij dengan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Maka yang benar ialah kesemua orang beriman kalau dia menjauhi dosa syirik ataupun dosa kufur dan dia mati dalam keadaan ini, maka dia di akhirnya pasti dia akan dapat masuk ke dalam syurga dan akan kekal di dalam syurga selama-lamanya. Ini keyakinan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Maka muslimin muslimat rahimakumullah, daripada hadis ini kita faham betapa besarnya nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, iaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kerana nikmat iman, jika kita mati dalam keadaan beriman, maka ini menjadi sebab kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang mati dalam keadaan yang kafir, mati dalam keadaan yang kufur, sama ada dia memang daripada orang kafir yang asli ataupun dia orang Islam asalnya, tetapi dia melakukan riddah ataupun murtad, perkara-perkara yang membatalkan iman, lalu dia mati dalam keadaan itu, maka dia akan masuk ke dalam neraka dan takkan keluar daripada neraka selama-lamanya. Itu keadaan orang yang kafir. Nikmat iman ini adalah nikmat yang paling besar yang Allah kurniakan kepada seseorang. Wajib kita bersyukur di atas nikmat ini. Dan caranya adalah dengan kita belajar ilmu agama, khususnya ilmu akidah. Kita kenal Allah Subhanahu wa taala, kita belajar sifat-sifat para anbiya, supaya kita pastikan akidah yang kita pegang dengannya adalah akidah yang benar. Dan kita belajar satu bab dalam ilmu akidah yang dinamakan sebagai babu riddah, iaitu perkara-perkara yang boleh membatalkan iman, supaya kita dapat jaga keimanan kita daripada perkara-perkara tersebut. Ini cara kita bersyukur di atas nikmat yang paling besar yang Allah kurniakan kepada kita, iaitu nikmat iman. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, ini apa yang saya nak sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini. Okey, saya janji untuk berikan atau untuk kongsikan satu amalan kepada tuan-tuan. Hadis yang sama, hadis yang sama ni ada tafsiran lain. Kata ulama, barang siapa yang membaca lafaz-lafaz yang ada dalam hadis ini, yang ia dipanggil sebagai lafaz asy-syahadah al-khassah. Itu nama lafaz tu. Lafaz asy-syahadah al-khassah. Siapa yang membaca lafaz ini setiap hari, Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan kepadanya taufik untuk beramal soleh dan meninggalkan dosa-dosa besar. Maka orang yang tidak ada dosa besar,
Kalaupun dia melakukan dosa kecil, dia terjatuh dalam dosa kecil, Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa-dosa kecil tersebut. Maka orang yang tak ada dosa besar, tak ada dosa kecil, apabila ataupun kalau dia mati dalam keadaan beriman, maka dia akan dapat masuk ke dalam syurga tanpa azab. Ini fadilat daripada membaca Ash-Shahadah Al-Khassah. Lafaz itu ialah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa anna Isa abdullah wa rasuluh wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannata haqqu wan naru haqqu. Sampai sini ia dipanggil sebagai lafaz Ash-Shahadah Al-Khassah. Baca lafaz ini setiap hari selepas subuh, baca sekali. InsyaAllah ta'ala mudah-mudahan kita mendapat fadilat tersebut. Sekarang ni tuan-tuan, saya akan baca lafaz ini dan tuan-tuan dan puan-puan ulang selepas saya, boleh? Kita baca sekali sama-sama. Saya baca dan tuan-tuan dan puan-puan ulang selepas saya. Lillahi ta'ala, Ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق. Tuan-tuan dan puan-puan baca lafaz ini setiap hari selepas subuh sekali. Nanti saya akan kongsikan bacaan ini dalam WhatsApp kepada AJK kita. Nanti mungkin tuan-tuan dan puan-puan, siapa yang nak bacaan ini dalam WhatsApp, boleh minta daripada Tuan Wan yang kontak saya pada pagi ini. Nanti saya akan berikan kepada beliau, dan tuan-tuan dan puan-puan boleh minta daripada beliau insyaAllah ta'ala, ataupun mungkin dia boleh kongsikan kepada ke dalam grup karya kalau ada nanti insyaAllah. Baik, sampai sini saja kuliah kita pada malam ini. Saya memperkenalkan diri, nama saya Muhammad Akram bin Jaafar. Ini kali pertama saya sampaikan kuliah di Masjid Kota Damansara ini, dan saya berasal daripada Shah Alam dan kini menetap di Damansara Perdana. Saya merupakan graduan UIA dan dalam masa yang sama saya mengaji pondok, dan saya bekerja sepenuh masa di sini di Kota Damansara, dan secara sambilan saya menyampaikan kuliah di sekitar Selangor dan juga wilayah persekutuan. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu kulla khair. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah. أشهد أن محمدا رسول الله.
Asyhadu anna Muhammadan Thank you.